Bawang Ngeri episode 41. Pesta Hantu, Jiwa Ziza Menghantui. Prolog, bisikan masa lalu. Di kedalaman Cina pergunungan purba, di mana kabus melekat pada pokok seperti nafas roh, ada kisah yang dibisikkan di kalangan orang tua, kisah kertas dan jiwa, kehidupan dan kematian yang terjalin. Dahulu kala, pada zaman apabila sempadan antara yang hidup dan yang mati lebih tipis daripada sekarang, hiduplah seorang tukang yang tangannya boleh memujuk kehidupan dari bahan yang paling halus. Beliau dikenali sebagai Paper Sage, seorang ahli ziza, seni reka bentuk patung kertas yang rumit. Karyanya tiada tandingannya, ciptaannya begitu hidup sehingga kelihatan bersedia untuk keluar dari bingkai mereka dan menyertai dunia orang yang hidup. Tetapi bakat Paper Sage bukan sekedar hadiah, ia adalah satu sumpahan. Karena dengan setiap sapuan berusnya, dengan setiap lipatan kertas, dia tanpa sadar menganyam benang jiwanya sendiri ke dalam ciptaannya. Roh orang mati, tertarik dengan kehangatan jiwanya, mula berlindung di dalam cangkerang berongga yang dia buat. Pada mulanya, mereka diam, berpuas hati untuk tinggal dalam bentuk halus yang telah dibuat oleh Sage dengan berhati-hati. Tetapi lama-kelamaan, semangat semakin resah. Mereka terperangkap di antara dunia, terikat pada borang kertas yang menahan mereka. Mereka berbisik kepada sang bijaksana di tengah malam, suara mereka seperti gemerisik dedaunan kering, memohon dilepaskan. Orang bijak, yang dibutakan oleh kesombongannya dan termakan oleh seninya, tidak mengendahkan rayuan mereka. Dia terus mencipta, tidak menyadari kuasa gelap yang dia lepaskan. Tidak lama kemudian bisikan itu bertukar menjadi jeritan. Suatu malam yang menentukan, ketika bulan tergantung rendah dan merah di langit, ciptaan Paper Sage bangkit dari rak mereka. Roh-roh itu didorong gila oleh pemenjaraan mereka, mengawal patung-patung itu dan membalas dendam terhadap pencipta mereka. Pekan itu terbangun dengan bunyi huru-hara, rumah-rumah terbakar, tanaman layu, dan kampung yang dahulunya aman damai itu terjerumus ke dalam mimpi ngeri yang tidak akan pernah bangun sepenuhnya. The Sage, menyadari kengerian yang telah dia lakukan, coba bermati-matian untuk membatalkan kerjanya. Tetapi sudah terlambat. Roh telah menjadi terlalu kuat, terlalu marah. Dalam tindakan terakhir yang terdesak, Sage membakar bengkelnya dengan harapan dapat membersihkan dunia daripada raksasa yang diciptanya. Api memakan bangunan itu, dan bersamanya nyawa orang bijak itu. Namun, walaupun api itu mati, legenda itu tidak. Kisah Paper Sage dan ciptaan terkutuknya telah diturunkan dari generasi ke generasi, kisah peringatan tentang bahaya bermain dengan kuasa di luar pemahaman manusia. Penduduk kampung yang terselamat bersumpah tidak akan bercakap tentang ziza lagi, dan seni itu hilang ditelan zaman. Sekurang-kurangnya, itulah yang mereka harapkan. Tetapi legenda mempunyai cara untuk berlarutan, seperti asap yang melekat pada udara lama selepas api telah dipadamkan. Dan di sebuah bandar terpencil, jauh dari mata dunia, generasi baru tukang mula mempraktikkan craft kuno, tidak menyadari kegelapan yang masih mengintai dalam lipatan kertas, menunggu untuk dilepaskan sekali lagi. Karena roh orang mati tidak mudah berehat, terutama apabila mereka telah dizalimi. Dan mereka yang berani menempuh jalan Paper Sage mungkin mendapati diri mereka dihantui oleh lebih daripada sekadar kenangan. Bab 1, Hantu Long Street. Kisah ini bermula di kawasan terpencil, diselubungi kabut Town of Long Street, terletak di pergunungan Cina. Wei King, kini berusia lewat 20-an, kembali ke kampung halamannya selepas beberapa tahun berada di bandar itu. Long Street telah berubah, komunitinya yang dahulunya cergas kini dibayangi oleh suasana kebusukan dan pengabaian. Kedai ziza milik Pak Cik Zhang, yang dahulunya merupakan pusat bandar, kini sunyi senyap, figura kertas yang rumit di dalam mengumpul debu. Wei mengimbas kembali kenangan indah zaman kanak-kanaknya, terutamanya kemesraan dan kebaikan Pak Cik Zhang, yang seperti seorang datuk kepadanya. Tetapi Pak Cik Zhang hari ini adalah bayangan dirinya dahulu. Matanya yang dulu hangat kini dingin dan jauh. Penduduk kampung berbisik bahwa Pak Cik Zhang telah tersentuh oleh pihak lain, mengelak kedainya dan menyeberang jalan untuk mengelakkannya. Pada suatu malam, ketika Wei terjaga, dia mendengar bunyi aneh di luar tingkapnya, bisikan yang dibawa oleh angin, tapak kaki yang kelihatan bergema secara luar biasa.
Dia mengintai keluar untuk melihat Pak Cik Zhang bergerak kaku di jalan, wajahnya pucat dan tanpa ekspresi. Ada sesuatu yang tidak kena dengan cara dia bergerak, seolah-olah tubuhnya dikawal oleh kuasa gaib. Pemandangan yang meresahkan ini mencetuskan rasa ingin tahu dan ketakutan Wei, memaksanya untuk menyiasat apa yang telah berlaku kepada Pak Cik Zhang. Bab 2, Bisikan Tengah Malam. Didorong oleh campuran kebimbangan dan rasa ingin tahu yang tidak menyenangkan, Wei memutuskan untuk melawat kedai Uncle Zhang pada siang hari, tetapi lawatan itu hanya menambah kegelisahannya. Patung-patung Ziza di dalam kedai itu kelihatan luar biasa seperti hidup. Mata mereka yang dilukis bersinar dengan kecerdasan yang aneh dan hampir berperasaan. Tingkah laku Pak Cik Zhang lebih membimbangkan. Dia bercakap dalam frasa yang pendek dan samar. Tangannya menggigil semasa dia membuat patung baharu. Wei perasan bahwa Pak Cik Zhang tidak pernah memandang langsung ke arahnya. Dan apabila mata mereka bertemu, Wei terpegun dengan kesedihan dan ketakutan yang mendalam dalam pandangan lelaki tua itu. Semasa Wei meninggalkan kedai, dia tidak dapat menghilangkan perasaan bahwa ada sesuatu yang memerhatikannya. Sensasi semakin kuat apabila malam tiba, dan Wei mula mengalami mimpi ngeri yang jelas dan menakutkan karena dikejar melalui jalan yang gelap oleh bayang-bayang. Dalam mimpi ini, figura Ziza menjadi hidup, badan kertas mereka bergerak dengan kecairan yang tidak wajar, mata mereka bersinar dengan cahaya jahat. Pada suatu malam yang sangat membimbangkan, Wei mendengar musik yang lembut dan ngeri melayang melalui tingkapnya. Lagu sedih dimainkan pada alat tradisional Cina. Tertarik dengan bunyi itu, Wei menjelajah keluar dan melihat Pak Cik Zhang di kejauhan, bermain alat musik sambil berjalan. Musik itu seolah-olah memberi isyarat kepada Wei, menariknya ke arah kedai. Apabila Wei tiba, dia mendapati pintu kedai itu terbuka sedikit, dan di dalam, figura kelihatan disusun berbeza. Kepala mereka semua menoleh ke arah pintu seolah-olah menunggunya. Bab 3, Kengerian Lilin. Walaupun ketakutannya yang semakin meningkat, keazaman Wei untuk mendedahkan kebenaran tentang Pak Cik Zhang semakin kuat. Dia mula menyelidiki sejarah bandar itu, menemui siri kematian dan kehilangan misteri yang dikaitkan dengan kedai itu. Peristiwa-peristiwa ini, sejak beberapa dekad lalu, nampaknya menunjukkan bahwa kedai itu sendiri dikutuk, dan Pak Cik Zhang mungkin mewarisi lebih daripada sekadar craft visa daripada nenek moyangnya. Pada suatu malam, Wei memutuskan untuk menghadapi ketakutannya secara langsung dengan mengunjungi kedai itu selepas tengah malam. Dia membuat persediaan dengan membawa azimat dan azimat yang dipercayai dapat menghalau roh jahat. Malam sunyi senyap apabila Wei menghampiri kedai. Satu-satunya bunyi adalah derayan kerikil lembut di bawah kaki. Apabila dia masuk ke dalam kedai, udara kental dengan bau kemenyan dan lain-lain, sesuatu yang busuk, seperti daging busuk. Di dalam, kedai itu diterangi dengan samar-samar oleh lilin yang berkelip-kelip, memancarkan bayang-bayang panjang yang menari di seluruh bilik. Hati Wei berdebar-debar apabila dia perasan bahwa Pak Cik Zhang tidak kelihatan. Tetapi kemudian, dari ekor matanya, dia melihat pergerakan, sosok Ziza, yang dibuat dalam rupa seorang wanita muda, nampaknya beralih sedikit, kepalanya memiringkan seolah-olah memerhatikannya. Keganasan Wei semakin memuncak apabila dia menyadari bahwa setiap figura di dalam bilik itu bergerak secara halus, kepala mereka menoleh, mata mereka mengikuti setiap langkahnya. Udara menjadi lebih sejuk, dan dengungan rendah yang hampir tidak dapat didengari mula memenuhi ruangan itu, bunyi yang seolah-olah terpancar dari figura Ziza itu sendiri. Tiba-tiba, pintu belakang kedai itu berderit terbuka, dan Wei ditarik ke arahnya, seolah-olah dipaksa oleh kuasa yang tidak kelihatan. Dia menuruni anak tangga yang sempit dan berderit ke ruang bawah tanah, di mana dia mendapati Pak Cik Zhang duduk di meja, membelakangi Wei. Bilik itu dipenuhi dengan lebih banyak figura Ziza, wajah mereka aneh dan berpintal. Pak Cik Zhang tidak membalas kehadiran Wei, pandangannya tertumpu pada lilin yang menyala di atas meja. Tanpa amaran, Pak Cik Zhang mula bercakap dengan suara yang rendah dan hampa, mendedahkan kebenaran yang mengerikan. Figura Ziza adalah wadah untuk roh orang mati, dan Pak Cik Zhang telah mengikat roh-roh ini pada ciptaannya selama bertahun-tahun. Tetapi roh-roh itu menjadi resah, marah karena terperangkap dalam penjara kertas mereka, dan mereka kini membalas dendam. Semasa Pak Cik Zhang bercakap,
Figura Ziza di dalam bilik itu mula berkedut dan bergerak. Anggota kertas mereka berdesir seperti daun kering. Bab 4. Kebangkitan orang mati. Wei melarikan diri dari ruangan bawah tanah dengan ketakutan, tetapi mimpi ngeri baru sahaja bermula. Dalam beberapa hari akan datang, Bandar Long Street dilanda kejadian aneh, kebakaran yang tidak dapat dijelaskan, kematian mengejut dan kemunculan figura hantu berkeliaran di jalanan pada waktu malam. Penduduk kampung dicengkam ketakutan, berbisik bahwa roh telah dilepaskan dan kini menghantui bandar. Rakan-rakan Wei, yang pada mulanya ragu-ragu, mula mempercayai ceritanya apabila peristiwa gaib semakin meningkat. Mereka berhimpun bersama-sama, meminta bantuan daripada Paderi Tao lama yang tinggal di kampung berhampiran. Paderi itu memberi amaran bahwa roh-roh itu berkuasa dan bahwa mereka ingin membalas dendam atas pemenjaraan mereka yang tidak adil. Dia bersetuju untuk membantu, tetapi hanya jika Wei dan rakan-rakannya bersedia untuk berhadapan dengan roh secara langsung. Semasa kumpulan itu bersedia untuk konfrontasi terakhir, mimpi ngeri Wei menjadi lebih sengit, mengaburkan garis antara mimpi dan realiti. Dia bermimpi terperangkap di dalam kedai, dikelilingi oleh figura Ziza, mata mereka bersinar dengan cahaya jahat. Roh-roh itu bercakap dengannya dalam mimpi ini. Suara mereka adalah paduan suara kesakitan dan kemarahan, menuduh Pak Cik Sang mengikat mereka dengan ciptaannya. Bab 5. Ritual darah dan api. Bab terakhir membina kemuncak yang menakutkan apabila Wei dan rakan-rakannya, dibimbing oleh Paderi Tao, kembali ke kedai Ziza untuk melakukan ritual yang akan melepaskan roh dan menamatkan kutukan. Ritual itu memerlukan mereka untuk membakar figura Ziza dalam api yang suci. Tetapi roh-roh itu, yang kini terbangun sepenuhnya, bertekad untuk menghentikan mereka. Semasa kumpulan itu memulakan upacara itu, figura Ziza hidup dalam paparan yang mengerikan. Badan kertas mereka berpusing-pusing dan berpusing-pusing ketika roh-roh di dalam diri mereka berjuang untuk membebaskan diri. Kedai itu sendiri kelihatan hidup, dinding menutup, udara tebal dengan bau kertas dan daging yang terbakar. Roh-roh itu menjelma sebagai penampakan hantu, wajah mereka dipintal kesakitan, suara mereka memenuhi ruangan dengan jeritan kemarahan. Dalam pertempuran terdesak, Wei dan rakan-rakannya berjuang untuk memastikan api suci tetap menyala, menangkis roh dengan azimat dan mantera imam. Ketegangan mencapai kemuncaknya apabila figura Ziza terakhir dilemparkan ke dalam api, jeritan roh-roh itu mencapai puncak yang memekakkan telinga sebelum akhirnya didiamkan. Epilog. Epilog berlaku beberapa bulan kemudian. Pekan Long Street sunyi sekali lagi, tetapi peristiwa malam itu telah meninggalkan parut yang mendalam. Kedai Ziza sudah berlabuh, tingkapnya dipenuhi habuk, dan penduduk kampung mengelak melihat ke arahnya. Wei, kini selama-lamanya berubah oleh pengalaman, mencerminkan kos upacara itu, bagaimana ia menyelamatkan bandar tetapi dengan kos pribadi yang besar. Dia memikul beban apa yang berlaku, dihantui oleh pengetahuan bahwa sempadan antara hidup dan mati adalah rapuh dan bahwa sesetengah roh mungkin tidak pernah berehat. Semasa Wei berjalan melalui jalan-jalan Long Street yang kini ditinggalkan, dia mendengar bunyi musik yang lembut dan ngeri yang samar-samar. Dia berhenti, jantungnya berdegup kencang, dan menoleh untuk melihat sosok bayangan di kejauhan, bayang yang terlalu dikenali perlahan-lahan bergerak ke arahnya. Kisah ini berakhir dengan nada yang menyeramkan, dengan Wei menyadari bahwa sumpahan itu mungkin belum berakhir, meninggalkan pembaca dengan rasa perniagaan yang belum selesai dan seram terbuka yang berlarutan lama selepas halaman akhir dibuka. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerukaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan. Sehingga masa akan datang, pendengar yang dikasihi.